Okay gang, so ni aku dah siap pasang cover akrilik ni lah. Okay, so cover ni aku custom dengan tempat aku pasang lah. Okay, actually kedai tu dia nak pasang sekali cover ni, so tapi aku tak sempat nak bawa kereta pergi ke apa KL semua tu, jadi aku singgah ambil cover ni aku pasang sendiri lah. Okay, dia takut aku tak dapat pasang sebab ada nak sambung wiring lah sikit, tapi macam biasalah kita DIY kan, mesti boleh buat punya lah. Okay, so ni aku dah siap pasang wiring semua. Wiring dia simple je lah. Actually video ni patut keluar selepas aku review Airsus, tapi aku rasa aku keluarkan video ni dulu sebab aku akan review Airsus dulu selepas bulan 2. Actually aku dah pakai Airsus ni, lepas pakai Airsus aku dah buat jalan jauh lah. Okay, actually dekat 1000 km lebih aku pakai Airsus ni. Aku dah jalan balik kampung raya apa semua, kiranya dekat 2000 km dah lah. Okay, biasa orang pakai Airsus ni buat auto show ke, jalan dekat-dekat ke kan, macam tu lah. Okay, so ni aku dah try jalan jauh lah. Nanti kita akan buat review pasal Airsus pula. So aku rasa video aku sampai sini je lah. Okay, korang layan je lah sikit, ni belanja sikit. So kita jumpa dalam video akan datang. Bye bye, ciao, assalamualaikum. 安らぎはもうどこかに置いて